Apa? Lagi pagi. Sekolah kat sini tu? Sasha. Siapa? Sasha. Ya. Yeah. Kakak sekolah kan? Okey, itu ni.
Ni nak cakap tak nama ni siapa? Ha? Nama siapa? Syamil. Binti. Binti Syamil. Oh. Oh, nama tadi siapa? Ulang balik. Syamil. Binti. Binti Syamil. Okey. Nenek Almas. Oh, ini Almas. Semua kenal. Cakap Almas, nama Almas binti, nama penuh. Binti. Nama ayah siapa? Tak tahu. Dah lupa kan? Ah, nanti ayah tengok, nanti ayah marah tak tahu tahu. Okey, tak tahu. Dah pandai lah. Haa, dah pandai. Cepat kala. Nanti mama nak tengok dalam TV. Kala, nanti mama tengok Akif belajar. Okey, dengan Maisara kan. Haa. Belasah je. Takpe, janji je nak kala. Okey. Janji dia tak berdiri kat luar lagi. Haa. Okey. Haa. Syafi pun okey kan? Haa, Syafi tak nangis kan pergi sekolah. Gambar bas sekolah kan? Dia kena gambar bas sekolah eh? What is this?
Aki, dia cakap dah. Fik. Dah fik, dah siap. Adik kau dah siap. Eh, dah siap dah? Dah siap. Mana yang color tadi? Ni ya? Aduh, jorong-jorong. Okay, good. Okey sini. Okey di sini. Okey. Tanya tak bahu ya? Teacher nak pergi kamu. Okey. Okey Ryan belakang. Ryan belakang sini. Wah, sini. Okey, satu sayang. Sini. Kalau tak panggil dia panggil, cakap yes. Dia panggil. Ni ada tu Nawara. Absen. Okey, Akif Azwan. Absen. Adi Zulkarnain. Yes, teacher. Nur Dania. Yes, Nur Kalisa Zara. Mama Air Ana. Okey, nama sebab apa? Yes, teacher. Okay, Adi Fahmi. Yes, teacher. Irene Amira. Marsha. Yes, teacher. Good. Megat Aiman. Yes, teacher. Good. Akil Adwa. Yes, teacher. Okay, Akil Zafran. Absen. Naga Raja. Absen. Akil Nik Nomad Akil. Yes, teacher. Okay, good. Ryan. Yes, teacher. Okay, Siti. Absen. Okay. Okey, kalau teacher kata kalau bunyi loceng panjang yang lama macam tu ada apa? Pembakaran. Ha, kuatlah sikit dah. Kan? Ada apa? Pembakaran. Ha, bila dengar loceng panjang macam tu ada kebakaran, ada kecemasan, boleh tak awak bawa beg awak lari pergi ambil beg? Tak boleh. Ya. Boleh tak? Muhammad Adim. Muhammad Farid Danish. Absent? Yes, teacher. Nazmi? Absent. Nur Aisha? Absent. Nur Ifan Daim? Yes, teacher. Nur Rania? Absent. Putri Nuha? Nuha? Putri Nuha? Yes. Semua ada kan? Ada tak kawan yang tertinggal? Ada tak kawan yang tinggal kat kelas lagi? Ada tak? Semua ada kat sini? Ada pandai. Okey. Aduh, sumpah dekat lagi sini. Okey. So, beri masuk. Okey. Oi lah, so aku potong sebelum masuk. Baik longkang. Tak ada bagus, teacher nak lagi gula-gula ni. Nak tak? Tadi kawan dapat tau. Risa pun nama dia? Ryan. Oh, Ryan. Sedap nama dia. Panggil Ryan. Ya tak? Pergi duduklah, dapat tak ada gambar cherry. Kelas ni cantik lah. Kawan dia semua. Ah, dia tu lah. Dia tak seronok dah. Dia rasa seronok. Okey. Good. Tapi pasal dia tak sempat kerja. Dia penat. Ah. Okey. Tapi dia nak musim lagi lah. Macam mana ni? Okey.